Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Memulai kita perjalanan baru. Menelusuri jalan Gadung. Ini jalan Gadung. Ke Gadung, Kampung Gadung. Iyalah, tak boleh kita. Saya ingat kalau dalam sana mungkin sudah boleh kok. Tapi saya ingat ke Brunei nanti lah, boleh tanya nanti dengan kan, orang kampung sini. Kan kita nak ke Brunei lah. Oh, nak masuk boleh, kawasan anak lah kampung. Boleh tu. Dia yang boleh ke Lubuk Sigantang tu berarti jauh sangat tu. Lubuk Sigantang dekat Brunei dah. Jalan tuan jauh kan, jauh ni. Ada orang kadang-kadang dia udah balik kan, nak pergi sini tak ada kendaraan apa, paksa lah jalan. Ada tak? Pernah berlaku? Pernah berlaku. Dia tunggu saudaranya kan, tak ada jalan, ada. Kereta Brunei jalan parking di ujung, tapi tak pakai pasport lah.
Stop dulu ya, ya. Tabung lagi.